Okay. Hari ni kita jigging PD dengan kaki pakuk ni. Azrin pakuk nice. Samsul, Rino. Hari ni kita turun PD lah dengan paket. Striker, striker. Cakap tengok gol. Eh, aduh, senset, senset. Berkemban. Aduh. Dah ready. Tunggu loading barang gambut. Wah, ni striker paling padu. Oh, ice. Oh, ice limau. Oh, itu limau. Ayam manis. Striker padu. Padu tidur. Aduh, padu. Ni. Doa pun dah dibaca. Trip pun bermula. Baik, so. Ada barang guys, ada barang. Kita double. Alhamdulillah. Kita dapat target hari ini. Kita tengok ada apa tuan. Okay, nak. Aku balik. Jangan bercakap tentang apa pun. Bawa ni. Tolong serius. Bila tengah strike, serius. Jangan kisah. Dia orang sibuk je. Gubal lah apalah. Kut. Mari sini. Sini, sini. Oh. Sini. Seret dia. Sorry, Reno. No, sorry, no. Allah Akbar. Terima kasih, bang. Potong leader kau. Okey. Kau settlekan tali kawan. Potong je. Okay. Em. Jalan. Apa nak jalan tu? Duduk situ. Em, sabar. Kalau lucut, orang cakap bukan salah kita, tak apa. Bukan rezeki. Aduh, naik guys. Bosku. Alhamdulillah. Bersabas bosku. Okey, kita tengok lah. Berapa? Tak, dia nak ambil pound. Oh. Kau ulang, alamak, kau ulang, dalam video. Kau ulang balik apa kau cakap ni? Kita kena panggil ustaz-ustaz untuk ni. Astagfirullahalazim. Belajar agama. Alhamdulillah. Kita dah berumur kan, dah masuk 640 kan. Kita kena lah bawa-bawa peringat. Ya. Okay. Okay, alhamdulillah. Okay guys. Terima kasih kepada sahabat-sahabat. Trip berjaya hari ni. Rekor paket. Padu. Yeah, PC charter padu. Kau pergi PD cari abang Cat. Memang padu. Kau kita masak ebek tu jelah seko eh. Ha? Masak ebek tu jelah seko. Bang, rasa ni bang tanya. Mana?
Nak jenak? Jenak. Oh, okey, okey. Okay. Kalau boleh tu makan jenak je. Ada tom yum bagai tu ni. Mak aku boleh buat. Licin bosku, ini namanya licin.